Okay, hari ni kita akan tunjuk sedikit cara macam mana nak buat side calibration. Okay, contoh kita kat sini kita ada point yang kita survey lah. Ini yang kalau biru ni ialah point kita survey. Okay, lepas tu ni koordinat dia sekarang. So daripada dari sini kita akan create, kita akan tarik dia ke position ataupun coordinate system yang kita nak. Okay, right. Sekarang ni ialah selepas pada point survey. Okay, lepas tu boleh pergi ke survey set calibrate. Okay, ni hanya contoh untuk perkara. Okay, okay, untuk first thing kita tekan yang ni ialah untuk point yang kita survey. Jadi kita masukkan point yang kita survey, point mana yang kita nak draw plus. Untuk mula contoh kita ambil point 1. Okay, so yang ni ialah point non point ialah point yang sebenar. Contoh kita assume point yang sebenar ialah 1000 contoh. Okay, dekat sini first kita masukkan exact point dulu. Contoh point A, point. Okay, contoh kita masukkan point 1 real. Okay, yang ni ataupun code session. Dan okay, ni kita masukkan 1000. Ini contoh assume saja lah. Kita assume. Okay, yang ni kita nak berkelas tarik dia. Contoh kita nak listing saja, listing X dan Y saja. Okay, okay. So kita select maksudnya kita, ini kita nak just nak betulkan X dan Y saja. Okay, wah, dekat sini kita betulkan hanya X dan Y. Okey, yang ni kita akan untuk point 1 real kita akan betulkan horizontal min xy saja. Okey. Seterusnya jangan kelibut lagi. Contoh kita nak satu lagi. Yang ni kita betulkan z pula. So kat sini kita ambil point 2 contoh. Contoh point 2. Point survey nombor 2 untuk betulkan Z. Okay, okay, kita add. Okay, point 2 real dan station pasti yang ni saja terletak kosong. Ini tak kosong. Ini contoh kita letak 10. Okay, dan kita masukkan contoh file actual sini 10. Okay, kita tekan OK. Alright, seterusnya kita play back. Kita nampak ni point 2 real. Ini kita akan betulkan height 10 sahaja. Okay, dan kat sini kita nak sebagai vertical calibration. Alright, tekan OK. Lepas tu kita calculate. Tekan apply. Yes. Okay, dan yang ni kita accept. Alright, play back, kita check balik point. Okay, yang lain semua dia akan jadi dia akan follow ikut nilai 1000 tadi. So kalau tuan-tuan tengok ini, kita check balik point nombor 2. Okay, okay, kat sini, yang ni dia sudah follow ke 1000 ni. Yang ni pula height untuk 2 dia ikut 10 dan yang lain juga. Alright.